Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada sahabat sekalian. Saya ingin menceritakan kisah di hospital Wat Besalin. Pesakit Wat Besalin jadi takut muncul wanita bermain loceng atas katil ketika lampu ditutup. Keterujaan Kalisa Inara untuk menyambut kelahiran anak ketiga sepatutnya diabadikan dengan memori indah. Namun sebaliknya yang berlaku mengimbau kenangan tersebut. Kalisa memberitahu dia terpaksa dimasukkan ke sebuah hospital ketika kandungannya mencecah usia 8 bulan akibat berlaku pendarahan. Meskipun sudah berpengalaman melahirkan 2 cahaya mata, namun pendarahan itu pertama kali dialaminya membuatkan dia dan suami mengambil keputusan untuk ke hospital. Bagai dijangka, Kalisa terpaksa ditahan di wad. Bagi memastikan kandungannya berada keadaan baik, namun tidak menyangka ada perkara lain yang membuatkan dirinya trauma sehingga ke hari ini. Katil saya berhampiran kaunter jururawat dan ketika itu ada 8 katil. Saya ditempatkan di katil nombor 3 di sebelah kiri. Katil nombor 1 ada ibu yang baru melahirkan cahaya matanya, manakala katil sebelah kanan bernombor 1 dan 2 sedang menunggu waktu bersalin. Pada awalnya tiada apa yang pelik berlaku, sehinggalah saya terlelap sebelum terjaga apabila jururawat datang untuk mengambil tekanan darah. Ceritanya iaitu cerita Kalisa. Wanita duduk bersila bunyikan loceng. Kalisa memberitahu dalam keadaan mamai. Dia memandang sekeliling sebelum ternampak seorang wanita duduk bersila sambil menunjukkan wajahnya di katil nombor 4 di sebelah kanan tempatnya. Ceritanya dia berasa pelik apabila wanita itu kerap membunyikan loceng di bawahnya, namun tidak mengasaki sesuatu yang luar biasa. Saya masih ingat dia memakai baju berwarna putih dan celana pendek hitam. Pikir saya dalam hati, mungkin wanita itu baru dimasukkan ke wad ketika saya terlelap tadi. Ketika saya cuba lelapkan mata, saya terdengar bunyi wanita menangis sayup dan mendayu bunyinya. Semasa wanita itu menangis, dia tetap membunyikan loceng. Memang agak terganggu, tetapi saya malas layan dan berharap jururawat akan menegur wanita itu jelasnya. Kalisa memberitahu dia bagaimanapun yang mengharapkan agar dapat berehat, tidak dapat berbuat demikian akibat tangisan wanita itu. Dia membuat keputusan bangun untuk minum air. Pesakit menangis, dirawat dapatkan katil. Sambung Kalisa, dia sempat memandang ke arah katil wanita itu dan mendapati dia tetap dalam posisi sama seperti mana mula-mula melihatnya sebelum ini. Ketika saya cuba meneka apa sebenarnya yang berlaku terhadap wanita itu, tiba-tiba pesakit di katil nombor 1 memanggil jururawat. Saya memandang ke arah jururawat yang berjalan ke arah kami sambil membuka lampu. Ada pesakit yang melihat kelibat itu dalam keadaan terkujur di atas katil. Apabila saya berpaling kembali ke arah katil wanita itu, saya lihat katil itu kosong udarnya tanpa mengasaki apa-apa. Kalisa bertanya kepada jururawat mengenai wanita berkenaan dan dia terkejut apabila diberitahu katil itu tiada pesakit. Saya terdiam seketika dan minta jururawat Jangan tutup lampu. Pesakit katil sebelah kanan saya tiba-tiba minta menukar katil. Takut, katanya. Pesakit di sebelahnya juga sudah mula menangis dan minta dipindahkan ke tempat lain. Jururawat yang bertugas itu terdiam seperti memahami sesuatu, katanya. Tanpa bertanya lanjut, Kalisa berkata jururawat itu merapatkan katil mereka sebelum mengambil kerusi serta meja kecil dan diletakkan di tengah wat untuk memahati pesakit dengan lebih dekat. Malah Kalisa sangat terhutang budi dengan jururawat itu kerana sanggup menemani pesakit ke bilik air dan memastikan semua pesakit berasa selesa. Wat di hospital sering dikaitkan dengan kisah misteri. Rupanya semua ternampak kelibat di katil yang sama. Keesokan harinya, kata Kalisa, kesemua pesakit di wat itu membuka mulut menceritakan apa yang telah mereka lihat pada malam sebelumnya. Rupa-rupanya kesemua pesakit yang berada di wat itu sebenarnya ternampak kelibat di katil sama, namun mendiamkan diri kerana berasa takut. Apabila mereka membuka cerita, ada berlainan bersih, ada yang ternampak kelibat wanita terbaring, ada pula melihat wanita itu berada dalam posisi duduk dan menggoyangkan kepala dengan laju. Manakala ada pula nampak wanita itu menggendong patung. Tetapi satu perkara yang sama adalah mereka lihat wanita itu memegang loceng dan berasa terganggu dengan bunyi loceng itu, katanya. Jelasnya tindakan salah seorang pesakit yang baru bersalin memanggil jururawat mungkin telah menakutkan kelibat itu sebelum menghilangkan diri. Kalau dia tidak panggil jururawat, mungkin sampai ke pagi kelibat itu ada di situ. Syukur tiada apa yang buruk berlaku, namun kejadian itu tetap dalam memori saya sehingga ke hari ini, katanya. Iaitu kata Kalisa. Bagi Kalisa, sehingga kini peristiwa itu menjadi misteri dalam hidupnya. Selain tertanya mungkin ada sesuatu yang menyebabkan munculnya entiti berkenaan di wat tersebut. Ya, begitulah cerita Kalisa tentang gangguan makhluk halus di hospital. Itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.